Hai Hafi. Hai Mami. Hafi buat apa tu? Main Lego Ninjago. Wow, macam best je. Cuba tunjuk Mami apa yang best eh. Ini boleh masuk. Masuk dan oh, dia ada seat dia kat situ. Okay, lagi. Dia boleh masuk dalam ni. Ini perangkap. Lepas tu boleh terbang. Wow, boleh terbang. Show Mami macam mana dia terbang. Satu. Dua. Tepi sikit. Wow, boleh pusing. Haa, macam gasing. Jangan lupa subscribe Hafiy-tube. Bye.